nagari Japannya ke simpul daga kenjakian lani kawain. Kembar borong itu bahagian ke dua Asia, kari Japan, kari kawain kiri ke pakai setiap bahag teknologi, membar kiwi kiwiru kiliang. Komta, hagi ni kipuar bagi si pamenta, kari Japan om tang bagi senar ke simpul berdana ke om. Henry kala senaru ya ke simpul ke berdaga kenjakian lani kawain. Membar hagi ni ke video, pila pun iya kita kecing siapa roh. Katkom gaji itu cuma kita patah kubur nak tiga caka. Empat kini nongso senang jaga di Jepun. Kita kiwe nak berapa kaleng ke pertai. Kita iya bah kini kini kita cacing di. Kita pelang kita buat. Komta. Ha kini kita kenti kita pemta. Nak kaleng ke sorkar jaga tiga ri. Empat penhun yang kecing kuat jaga buat. Kalas nasional nak swimming pool. Ha ke bah kita swimming pool. Om day dah ke om. Hari la day senang nak kencakian. Lani kawain. Empat gaji senar jangka serkar Jepun yang ketika swimming pool, kadai nam tak tiga brio, kiba iya je kom kini cacing di. Kau lihat.